thank mm -hmm. you Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersama saya Mahfuzah binti Zaino dalam rancangan Latih Pelatih Didik TV. Bersama-sama dengan saya pada hari ini adalah guru berpengalaman kita dan juga siswa guru. Sila perkenalkan diri. Nama saya Amma bin Azhari, siswa guru daripada IPG Ilmuhas. Ah dan saya Cikgu Siti Nadila ah dari Institut Pendidikan Guru Malaysia. Untuk tajuk topik kita episod pada kali ini adalah berkaitan tentang bahan-bahan terapeutik yang boleh kita gunakan dalam kelas pendidikan khas masalah pembelajaran. Untuk aktiviti yang pertama, kita akan menggunakan bola gym. Okey, silakan aktiviti pertama kita adalah duduk di atas bola gym. Okey, untuk posisi uh, duduk di atas bola gym, kedudukan bola haruslah sesuai dengan ketinggian kanak-kanak ataupun ketinggian murid berkebutuhan khas. Jadi, peranan guru adalah untuk me memberi sokongan di bahagian lutut semasa murid sedang duduk di atas bola gym. So biarkan uh, dalam tempoh kiraan satu uh, hingga lima saat supaya murid dapat menstabilkan kerudukan semasa duduk di atas bola gym. Okay, sekarang kita pergi kepada aktiviti yang kedua. Aktiviti yang kedua adalah regangan badan berbaring di atas bola gym. Alright, so pastikan dalam situasi posisi ini bola berada di bahagian bawah badan murid. Okay, dan kaki diluruskan seperti ini dan tangan diletakkan seperti yang Ama telah tunjukkan ini. Pastikan kanak-kanak boleh menstabilkan diri dalam tempoh 5 saat ini. Okay, setelah itu kita selesailah untuk aktiviti kedua. Okey, untuk aktiviti yang ketiga, kita akan minta murid untuk meregangkan kaki mereka di atas bola gym. Okey, silakan Ama, Ama berbaring. Pastikan kaki murid lurus. Okey, dalam posisi seperti ini. Okey, kemudian murid perlu mengangkat punggung supaya kaki diluruskan sekurang-kurangnya 30 ataupun 45 darjah. Okey. So biarkan kanak-kanak murid dalam posisi ini selama 1 hingga 5 saat. Untuk aktiviti yang keempat, kita akan minta murid untuk membuat posisi seperti bangku. Bola diletakkan pada bahagian kaki. Jadi, kita akan biarkan posisi kanak-kanak ini, murid ini seperti bangku. Mesti badannya adalah lurus. Okey tangannya pun lurus dan disamakan di atas lantai. Okey, biarkan murid seperti posisi ini dan kita akan lakukan aktiviti menggunakan tangan semasa dalam posisi seperti ini. Okey, ini adalah aktiviti yang kelima. Okey, ini adalah contoh mainan yang boleh dilakukan ya, yang boleh disediakan oleh guru. Saya akan tunjukkan. Saya akan keluarkan dahulu semua bahan-bahan uh, ini. Okay, dan Amma akan memasukkan semula dan kita akan minta murid untuk meletakkan uh, bahan ini ke dalam slot. Okay, Amma kita mulakan sekarang. Amma boleh mulakan dengan mana-mana uh, bahagian tapi mulakan dengan tangan yang dominan terlebih dahulu. Okey, tangan kiri. Okey, Amang boleh pilih saja mana-mana. Okey, tukar tangan semula. Tukar tangan kanan. Inilah yang saya maksudkan dengan alternate ataupun penggiliran penggunaan tangan. Semasa aktiviti seperti ini ataupun kita panggil aktiviti penggiliran penggunaan tangan ini, ini akan melatih kemahiran integrasi bilateral. Adalah untuk menggalakkan penggunaan kedua-dua belah tangan murid berkeperluan khas. Kerana kita dapati ada antara murid berkepelan khas kita selalu dan sering mengabaikan penggunaan tangan yang tidak dominan. Kita sudah selesai aktiviti kemahiran motor kasar. Jadi ada beberapa aktiviti kemahiran motor kasar yang telah saya nyatakan menggunakan bola gym. Jadi untuk aktiviti seterusnya kita akan saya akan memperkenalkan aktiviti ataupun alatan sensori yang boleh digunakan dalam kelas pendidikan khas. Jadi untuk nak tahu apa itu uh, peralatan sensori yang akan saya tunjukkan nanti, nantikan selepas ini. Terima kasih kerana masih lagi bersama kami dalam rancangan Latih Pelatih. Okey, uh, untuk aktiviti yang seterusnya, saya akan memperkenalkan barang-barang berkaitan tentang alatan sensori untuk ataupun yang boleh digunakan kepada murid berkebutuhan khas. Okey, alatan pertama yang saya akan tunjukkan adalah alatan ini. Ia dinamakan GoPop. So, alatan GoPop ini adalah alatan uh, mainan sensori. Okey, seperti ini yang kita boleh tekan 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 dan ia tidak mengeluarkan bunyi yang bising. So saya bawa beberapa warna dan bentuk yang boleh diberi kepada murid dan juga ada yang lebih istimewa yang mempunyai bentuk seperti butterfly ataupun rama-rama yang lebih menarik perhatian. Jadi guru harus memastikan apabila kita berikan mainan ini adalah apabila kita berhenti sebentar daripada aktiviti pembelajaran dan pengajaran. Jadi kita boleh memberikan masa untuk murid berkekurangan ini mengembalikan semula daya tumpuan mereka selepas bermain. Okey, saya akan memperkenalkan ini adalah bola sensori. Okey, bola sensori dia tidak seharusnya berbentuk bola. Jadi dia boleh datang ke dengan pelbagai bentuk. Jadi alatan ini adalah untuk kanak-kanak memegang dan juga merasa deria uh, tactile uh, sensation yang terdapat pada alat ini. Tactile sensation ataupun deria sentuhan yang kita berikan kepada murid berkeperluan khas boleh memberi impact ataupun uh, efek rehat kepada mereka supaya mereka tidak terlalu stres ataupun bergendam tekanan semasa aktiviti pembelajaran dan juga pengajaran kita namakan sebagai rehat sensory jadi mereka boleh bermain jadi uh, alatan sensory yang ketiga yang seterusnya yang saya akan tunjukkan adalah squishy ball okey squishy ball ini adalah bola getah yang boleh dipicit dipicit seperti ini tanpa mengeluarkan bunyi bising. Jadi fungsi squishy ball ini adalah untuk kanak-kanak yang memerlukan sensory vestibular dan juga tactile untuk menenangkan diri mereka, mengembalikan fokus, daya fokus dan daya tumpuan murid berkeperluan khas semula. Untuk sambung aktiviti PDP kita. Adakah squishy ini sama dengan yang ada di pasaran? Sebab di pasaran kan ada macam-macam yang ada pelbagai bentuk tu. Adakah ini sama? Squishy match ball ini uh, boleh, didat boleh dibeli dalam uh, pasaran dalam talian. Dan didatangkan dalam pelbagai bentuk, pelbagai warna. Jadi tidak menjadi masalah jika guru membeli... Uh, Bentuk-bentuk yang selain daripada yang saya tunjukkan ini Jadi tujuannya adalah untuk mereka bermain Untuk memberikan deria sensory sentuhan Vestibular dan juga proprioceptive Alatan sensory yang seterusnya yang akan saya tunjukkan Iaitu Ini saya tidak uh, tidak ada spesifik nama untuk alatan ini Tetapi dia adalah mainan uh, Yang boleh diberikan kepada murid Semasa rehat sensory Selepas 10 minit pembelajaran dijalankan Uh, rehat sensori perlu diberikan sama ada uh, di antara satu hingga lima minit. Jadi mainan seperti ini dia mengeluarkan bunyi yang boleh menarik ataupun meningkatkan deria uh, fokus uh, kerana sensori yang terlibat bila kita main peralatan ini adalah deria audio ataupun pendengaran, visual sebab dia berwarna dan juga uh, vestibular sebab kita menggerak-gerakkan dia dan proprioceptif kerana kita menggunakan otot-otot di bahagian tangan untuk menggerakkan uh, alatan ini. Okey, jadi murid mendapat kebanyakan uh, deria sensory ataupun melaksanakan aktiviti sensory yang agak banyak ketika melakukan ataupun bermain alatan ini. Okey, jadi kita bolehlah menyambungkan uh, mainan ini. Okey, membuat bentuk-bentuk ataupun uh, segala Uh, Menyukuk creativity murid berkeperluan khas kita. Okay. Untuk alatan sensori yang seterusnya, Ataupun yang terakhir adalah bubble. Kenapa kita gunakan bubble sebagai alatan sensori? Okay, bubble ini uh, bermanfaat kalau kita gunakan kepada murid berkeperluan khas yang tidak ada kontak mata Sebab kita pasti. Uh, dan kita biasa lihat murid-murid seperti ini tidak dapat menumpukan perhatian kerana mereka tidak memandang guru. Okey, jadi kita boleh menggunakan bubble ini untuk mengembalikan ataupun menarik perhatian eye contact mereka. Okay, jadi bila kita tiup bubble, um, bubble yang keluar itu murid-murid ini akan fokus kepada pergerakan bubble-bubble tersebut. Saya telah pun selesai memperkenalkan alatan-alatan sensory yang boleh diberikan kepada murid berkeperluan khas semasa waktu rehat sensory. Untuk seterusnya, saya akan memperkenalkan aktiviti menggunakan kemahiran motor halus dan juga visual persepsi. Jadi nak tahu apakah mainan yang saya akan tunjukkan? Jadi nantikan selepas ini. Kembali lagi dalam rancangan Latih Pelatih. Kali ini saya akan memperkenalkan aktiviti yang berkaitan dengan kemahiran motor halus dan juga kemahiran visual persepsi. Jadi kita pergi kepada aktiviti yang pertama. Saya akan tunjukkan aktiviti menyulam tali. Okey, so kita menggunakan bot seperti ini dan juga tali seperti ini. Okey. Jadi dalam situasi di sekolah uh, yang mana agak sukar untuk mendapatkan bahan-bahan kayu seperti ini, guru boleh berinovasi menghasilkannya sendiri dengan menggunakan mounting board ataupun kad. Manila kad yang agak keras dan ditebuk lubang menggunakan panca. Okay. Aktiviti ini meningkatkan fokus dan juga kemahiran motor halus. Kenapa motor halus? Kerana menggunakan jari jemari dan juga otot-otot kecil pada sekitar tangan kita. Okey, kita ada pelbagai bentuk ya untuk kita aa, buatkan aktiviti menggem dengan tali ni. Ini antara bentuk-bentuk yang saya aa, bawa pada hari ini yang saya tunjukkan bentuk bulat, bentuk segitiga. Okey, ini sangat cantik yang Amma telah buat. Aa, kemudian kita ada bentuk yang Cikgu Bella telah hasilkan Itu bentuk segi empat sama cara sulaman yang kita cadangkan adalah sulaman seperti ini untuk kanak-kanak berkeperluan khas ataupun murid berkeperluan khas yang mempunyai kefungsian yang agak rendah. So ini adalah yang paling asas. Untuk bahan yang seterusnya, saya akan kenalkan aktiviti membutang iaitu kita menggunakan butang yang telah dilekatkan ataupun dijahit pada ribbon dan kertas felt yang telah di gar digunting di bahagian tengahnya supaya dapat dimasukkan dalam butang ini. Jadi kita boleh menggalakkan aktiviti kemahiran motor halus, visual persepsi dan juga uh, kemahiran uh, kemahiran uh, integrasi bilateral ataupun menggunakan kedua-dua belah tangan. Jadi aktiviti uh, membutang adalah salah satu kemahiran yang sangat penting dalam uh, uh, pembelajaran dan pengajaran murid berkeperluan khas kita. Okey, seterusnya saya akan tunjukkan aktiviti uh, kemahiran kognitif yang sangat penting uh, untuk anak-anak ataupun murid berkeperluan khas yang mempunyai kefungsian yang agak rendah. Jadi untuk anak-anak murid yang datang yang tahapnya agak rendah, kita boleh uh, gunakan uh, aktiviti memadankan gambar yang sama. Okay, jadi ini saya telah sediakan gambar payung dengan corak yang berbeza. Saya perlu melihat gambar mana yang sama dengan gambar yang telah diberikan oleh guru tadi. Jadi kita masukkan, oh ini gambar payung yang sama warnanya. Dan kita masukkan di sini. Okey, Cikgu Amar boleh berikan saya satu gambar. Okey, Cikgu Amar beri saya gambar ini. Dan sebagai murid berkeperluan khas, kita ataupun murid tersebut perlu melihat dengan teliti dan ini adalah untuk merangsang daya fokus dan juga tumpuan murid berkekalan khas. Aktiviti yang seterusnya saya akan tunjukkan adalah aktiviti pembelajaran yang kita menggabungkan kemahiran motor halus dan juga kemahiran kognitif dalam pembelajaran. Untuk bahan seperti ini kita perlu sediakan gambar-gambarnya dan kita harus laminate okey supaya dia tahan lama dan selepas dilaminate kita akan letakkan velcro velcro di bahagian belakang gambar ini supaya murid berkekurangan khas dapat matchingkan ataupun membuat padanan kepada warna yang sepatutnya tidak seharusnya pembelajaran murid berkekurangan khas itu memerlukan pensel dan kertas sahaja jadi jika guru menggunakan alatan-alatan seperti ini masih dikira belajar. Murid tersebut masih lagi belajar walaupun tidak menggunakan pensel dan juga kertas. Jadi bolehlah guru-guru menyediakan bahan-bahan seperti ini. Contohnya mengikut warna ataupun guru boleh menginovasi berinovasi menggunakan topik-topik yang ada dalam Uh, standard kandungan pembelajaran uh, di negara kita dalam kurikulum kebangsaan. Yang pertama sekali kita fokus untuk warna. Bila warna jadi murid tak perlu membaca tulisan di bawah ini. Jadi itu untuk yang pengecaman warna ataupun padanan warna itu adalah basic ataupun kemahiran asas untuk murid berkeperluan khas. Uh, bahan ini ataupun gambar ini dia adalah memperkenalkan uh, How to uh, mengeja ataupun cara untuk mengeja ataupun membaca uh, objek ini. Jadi dia lebih kepada uh, peningkatan kemahiran daripada uh, tahap asas kepada yang lebih uh, tinggi. Seterusnya saya akan tunjukkan uh, aktiviti yang um, amat menarik untuk kita lakukan bersama murid berkeperluan khas. Aktiviti ini adalah memadankan bayang-bayang objek. Apa yang murid berkeperluan harus perlu lakukan adalah mereka perlu memadankan gambar kepada bayang-bayang yang betul. Okay, so jadi murid perlu letakkan di sini ini adalah bayang padanan yang betul. Sebenarnya aktiviti ini adalah aktiviti kemahiran kognitif dan juga kemahiran visual persepsi. Jadi di mana murid berkeperluan harus perlu melihat. Dan memadankan objek Jadi terdapat aktiviti pemprosesan Dalam bahagian kognitif uh, Setiap murid berkeperluan khas Apabila melakukan aktiviti seperti ini Jadi uh, aktiviti seperti ini Adalah untuk uh, Meningkatkan kemahiran kognitif Dan juga kemahiran visual persepsi Murid berkeperluan khas Okey, uh, Cikgu Bella Cikgu Amar Ada soalan untuk bertanya? Uh, saya nak bertanya mengenai aktiviti terutamanya visual kan. Uh, adakah aktiviti ini sesuai dalam menguruskan tingkah laku murid? Apa yang guru pendidikan AS perlu tahu? Yang pertama, mereka harus tahu apakah punca masalah tingkah laku tersebut. Jadi kalau uh, cikgu Amar sebagai guru tahu punca tingkah laku murid berkurang khas ini adalah disebabkan oleh uh, masalah sensory, jadi uh, Cikgu Amal boleh menggunakan pendekatan sensory yang telah saya tunjukkan uh, di awal tadi. Kita ada beberapa faktor. Yang pertama mungkin murid tersebut uh, tidak suka lakukan aktiviti tersebut. Uh, se uh, sebagai contoh mereka tidak suka aktiviti menulis. Okay, jadi guru boleh menggunakan pendekatan, menggunakan permainan sambil belajar. So sangat bagus untuk gunakan bahan-bahan seperti ini kerana bahan-bahan ini tidak menggunakan pensel dan kertas tetapi murid berkekurangan masih lagi boleh belajar dan ini boleh menangani masalah tingkah laku disebabkan oleh isu tersebut. Sebagai contoh lain, jika murid berkepulangan tersebut menunjukkan tingkah laku bermasalah dan kita rasa ia adalah disebabkan oleh murid tersebut mahukan sesuatu yang dia suka. Sebagai contoh, murid berkuliah sangat suka aktiviti-aktiviti yang berbentuk visual, yang berbentuk audio, yang suka music. Jadi guru boleh menerapkan elemen penggunaan video, penggunaan music dalam aktiviti pembelajaran dan juga pengajaran. Okay, jadi pendedahan yang saya telah tunjukkan pada hari ini adalah supaya guru pendidikan khas boleh memilih. Uh, pembelajaran dan juga pengajaran kepada murid berkepeluan khas bergantung kepada uh, masalah murid tersebut, tingkat tahap uh, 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 tahap uh, kefungsian murid tersebut dan juga isu-isu uh, tingkah laku yang mereka ada. Okey, kita sudah sampai ke penghujung rancangan. Uh, untuk uh, rancangan ini bahawa bahan-bahan yang telah saya tunjukkan pada hari ini boleh dilakukan atau boleh digunakan oleh guru pendidikan khas dalam merancang sesi pembelajaran dan juga pengajaran masing-masing. Oleh yang demikian, saya ingin mengucapkan jutaan terima kasih kepada semua penonton dan kita berjumpa lagi di lain rancangan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you